So, Mercedes. Dalam video sebelum ni saya dah buat tentang BMW, macam mana diorang line upkan model-model kereta diorang. Dan dalam video tu banyak komen-komen daripada korang semua yang mengatakan lepas ni Mercedes, next Mercedes. Dan macam BMW, Mercedes punya line up kereta diorang jauh lagi pening. Bukan saja korang pening, saya pun pening. Owner-owner Mercedes dekat Malaysia dan satu dunia pun pening. Malah Mercedes sendiri pun pening dengan line up kereta diorang. Sebab line up model-model Mercedes ni sentiasa berubah-ubah daripada zaman dulu sampailah ke 10 tahun yang lepas pun masih lagi diorang melakukan pertukaran di antara line up diorang. So jangan pening sebab dalam video ni saya akan ceritakan secara simple macam mana Mercedes punya line up. Dan selepas habis video ni pasti korang akan dapat kenali kalau korang jumpa Mercedes dekat highway itu adalah model yang mana, series yang mana. So sebelum kita mulakan, macam biasa saya hargai kalau korang dapat klik button subscribe dekat bawah video ni. So, let's go. Strategi. I said right now. Fight. Conquer. So, mesti korang semua keliru dengan Mercedes ni sebab dia pakai huruf-huruf. Sama juga macam BMW, dia pakai angka-angka. Tak macam kereta-kereta Jepun, Korea dan lain-lain. Diorang ada nama-nama model tu sendiri. Macam Civic, Vios, Mustang, Gallardo, Huracan, Aventador. Tapi kereta-kereta Jerman ni dia tak pakai nama-nama macam tu. Dia pakai series, huruf dan angka supaya model-model diorang nampak official, digunakan satu nama untuk serata dunia. Sebab ramai di antara kita yang keliru dengan Mercedes ni. Sebagai contoh, dah ada C-Class, lepas tu ada CLA, dah ada S-Class, lepas tu ada SLK, SLC. Bear in mind, tak semestinya ada C dekat depan tu, itu adalah C-Class. Dan tak semestinya ada S dekat depan tu, itu adalah S-Class. So, asas model-model Mercedes ni terbahagi kepada 5 kelas. Iaitu A-Class, B-Class, C, E dan S. Dan untuk kurangkan pening korang, B-Class ni korang abaikan. So, tinggal A, C, E dan S. Tinggal 4 sahaja. Bermula daripada A, kereta yang paling kecil, sampailah kepada S, model Mercedes yang paling besar. Untuk perbandingan dengan BMW, A-Class ni macam 1 series, C-Class macam 3 series, E-Class 5 series, S-Class 7 series. Untuk normal kereta Mercedes, sedan dan hatchback, dia ada satu huruf diikuti dengan 3 angka. Huruf kat depan tu adalah mewakili kelas kereta tu. Contoh macam C300, ia adalah C-Class. Kalau A200, ia pastinya adalah A-Class. Cuma take note, A-Class ni terbagi kepada 2, iaitu dia ada hatchback dan dia ada sedan. Kemudian untuk SUV, kalau BMW dia tambah X dekat depan tu, X1, X2, X3. Tapi kalau Mercedes dia tambah GL kat belakang tu. Daripada GLA, GLB, GLC sampailah GLS. Dan untuk mudah faham, korang abaikan L dekat tengah-tengah tu, korang gantikan dengan slash. Bermaksud kalau ada jumpa je Mercedes yang ada G dekat depan dia, confirm itu adalah SUV. If let's say GLC, itu adalah SUV untuk size C-Class. Dan untuk SUV ada satu lagi kelas, iaitu G sahaja. Belakang dia tak ada L, tak ada A, tak ada C. Itu adalah G-Class. Dan G-Class ni dia standing dekat dia punya own class. Bermaksud SUV untuk Mercedes paling besar sekali. Okey, selesai segmen SUV. Kemudian korang pasti selalu dengar CLA, CLK, CLS. Itu semua bukanlah C-Class. Kalau depan dia ada CL, itu bermaksud adalah Coupe version untuk kelas tu. If let's say CLA, again L kat tengah-tengah tu korang abaikan. Bayangkan digantikan dengan slash. Bermaksud itu adalah Coupe version untuk A-Class. Kalau CLS, itu adalah Coupe version untuk S-Class. Tapi sebenarnya CLA dengan CLS ni tak terletak betul-betul dengan base class dia tadi CLA adalah in between A-Class dengan C-Class. Tapi dia menggunakan platform A-Class. Bermaksud CLA ni kalau BMW dia adalah 2 series. Kalau CLS pula dia terletak in between E-Class dengan S-Class. Bermaksud kalau BMW dia boleh versus dengan 6 series. Tapi macam mana pula dengan CLK dengan CL? Mana pula datang K tu? Kalau dulu kita selalu nampak model CLK atas jalan raya. CLK adalah coupe version untuk C-Class. Tapi sekarang dah tak ada model CLK, diorang gantikan dengan E-Class coupe. Dan dulu pun ada model CL. CL adalah upper level lagi daripada CLS sebelum ni, tapi sekarang dah tak ada. Dia adalah coupe version based on platform S-Class. So CLK dengan CL dah tak ada sekarang, digantikan dengan C-Class coupe dan E-Class coupe.
Okey, satu lagi. Kadang-kadang korang akan jumpa model yang ada S dekat depan dia, iaitu SLK, SLC, SL. Kalau ada SL dekat depan dia, itu adalah represent untuk Roadster model, iaitu yang boleh buka bumbung tu kan. Okey, Roadster model ni terbagi kepada dua kategori, iaitu SLC dan SL. So, mana pergi SLK? Sebelum ni untuk Roadster based on C class adalah SLK macam CLK tadi kan. Tapi sekarang SLK tu digantikan dengan SLC. Dan SL pula adalah upper level Roadster daripada SLC. Dia dalam kategori macam CL tadi. Untuk core version dia S-Class. So ini adalah the whole structure untuk model-model Mercedes. Korang dah faham kan? Dan macam mana pula ada 3 angka kat belakang tu. Kadang-kadang ada 180, ada 200, 250. 3 angka kat belakang tu adalah represent untuk powertrain kereta tu. Tetapi ini tak menggambarkan langsung sisi enjin kereta tu, mahupun jumlah silinder, mahupun jumlah horsepower. Sebagai contoh, A200 tak semestinya dia 2000cc dan tak semestinya juga dia adalah 200 horsepower. Angka kat belakang tu adalah certain code name represent untuk certain engine. Dan lagi besar angka-angka dekat belakang tu bermaksud lagi besar dia punya capacity engine ataupun dia punya horsepower. Okay, so enough dengan model yang biasa. Kita masuk kepada AMG. Yang ni saya tahu memang ramai korang yang tunggu sebab yang ni lagi pening. Kadang-kadang ada jumpa A45 lah, C43 lah. AMG ni adalah untuk performance ataupun hardcore version untuk Mercedes. Kalau BMW dia ada M dekat depan tu kan, M3, M4. Unlike model-model Mercedes yang biasa, belakang dia ada 3 angka. Untuk AMG version, dia cuma menggunakan 2 angka sahaja dekat belakang tu. Untuk AMG version ni, dia terbahagi kepada 3 tier. AMG GT tu kita tolak tepi dulu. Ini adalah untuk core model A, C, E dan S. Termasuk juga dengan model-model SUV diorang dan model-model Coupe, CLA dan CLS tadi. Okey, tier pertama adalah untuk half performance model. Kalau BMW, M performance, bukan M sport M sport tu dia tak ada kacau enjin. Kalau Mercedes, dia adalah AMG line, dia tak ada kacau enjin. Kalau BMW M performance ni dia tak full M dia boleh kata half performance. Contoh macam M340i. Atau dia bukan M3 tapi dia half performance. So sama juga dengan AMG Mercedes ni, dia ada half performance dia. Kereta tu cukup performance tapi more kepada untuk kegunaan family ataupun everyday driving. Kemudian tier yang kedua adalah hardcore version untuk AMG. Kalau BMW macam M3, M4, M5. Dan tier yang ketiga pula adalah the most hardcore version untuk core model tersebut. Kalau macam BMW, M2 Competition, M3 Competition. Yang ni adalah versi AMG paling powerful. Yang biasanya korang akan nampak dia ada tambah S dekat belakang tu. Okey, untuk A-Class dia ada half performance A35, real performance version adalah A45 dan hardcore version adalah A45S. Tapi bear in mind A35 ni tak ditune oleh AMG Dia ditune oleh Mercedes saja, tapi performance dia memang ada up sikit daripada A-Class yang biasa. Kemudian untuk C-Class, half performance version dia adalah C43. Kemudian atas dia ada C63 dan atas sekali ada C63S. Sama juga macam E-Class ada E43, E63 dan E63S. Tapi sekarang E43 dia dah tak ada, digantikan dengan E53. So itu yang kadang-kadang pening Mercedes ni. Lagi-lagi AMG diorang. Tapi untuk S-Class dengan G-Class diorang ada 2 tier saja, iaitu 63 dan 65. So mana datang angka-angka semua ni? Kejap 45, 43, lepas tu 53, 63, 65. Saya sendiri pun tak tahu mana semua angka ni datang. Dia tak represent jumlah silinder atau apa jua. Tetapi asal-usul angka ni adalah bermula daripada 63. Ada satu model legenda Mercedes dulu, dia menggunakan enjin 6.3 liter. Dan angka 63 tu di carry over sampai hari ni. Tapi untuk enjin 63 hari ni dah tak gunakan 6.3 liter. So angka-angka ni korang just perlu ingat sebab dia tak represent untuk apa-apa pun. So itulah sedikit tentang macam mana Mercedes line upkan model-model diorang. So memang agak pening. Waktu saya mula-mula study pasal benda ni dulu pun memang agak memeningkan. Kalau korang tak faham, korang boleh playback video ni over and over again. Dan tahniah pada korang semua sekarang sebab korang semua dah tahu model-model Mercedes. Dan sure lepas ni kalau korang jumpa satu model Mercedes kat atas jalan raya, korang tahu itu adalah model Mercedes yang mana dan yang mana satu. So saya harap video ni bermanfaat dan berilmu pada korang semua. Dan of course saya hargai kalau korang dapat considerkan untuk klik button subscribe dekat bawah video ni. So akhir kata, saya Nazz Abdullah. Salam strategi. Fight!